pada nak terima Islam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan menjadi nabi di Makkah. Nabi ajak orang-orang Quraisy dimulai daripada adik-beradik dia. Ajak terima Islam. Sebahagian kecil terima, majoriti tidak mau terima disebut keadaan mereka ini di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia anna Quraisyan lam mabta'u. Sesungguhnya orang Quraisy itu apabila depa sengaja buat galit saja dok buat tak mau respon kepada ajakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat lain kata bukan sahaja depa tak mau terima Islam depa challenge nabi Quraisy kata kepada nabi depa kata wahai Muhammad kamu ada cerita umat nabi Yusuf tidak mau ikut Nabi Allah Yusuf alaihi salam maka Allah buat mai kemarau pada depa So kami challenge engkau wahai Muhammad Kami cabar engkau wahai Muhammad Suruh Tuhan engkau Buat mai kemarau Macam yang mai kepada umat Nabi Yusuf Pada kami Kita tengok Tahap engkar manusia ni Dia ada bertingkat-tingkat Takat tak mau ikut Satu bak Tidak mau ikut Lawan itu satu bak tidak mau ikut lawan cabar itu lagi satu bah Sebahagian daripada Quraisy yang ada di Mekah pada masa itu cabar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di kata Muhammad kamu pernah cerita tentang satu nabi nama Nabi Yusuf. Umat dia tak mau ikut dia maka Allah buat mai kemarau yang disebut sebagai sana. Lah kami pun tak mau ikut engkau Engkau suruh Tuhan engkau buat main kemarau Macam mana yang pernah dia buat main kepada umat Nabi Yusuf Buat main kat kami Kalau betul Tuhan engkau berkuasa Buat benda tu Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sahut cabaran itu dan Nabi berdoa. Allahumma kfinihim bisaba'in kasaba'i Yusuf Nabi Turi angkat tangan minta doa kepada Allah Ya Allah ya Tuhanku kirimkan kepada mereka Ya Allah ya Tuhanku kirim mai dekat depa ni bisabain kasabai Yusuf dengan tujuh tahun kemarau seperti mana tujuh tahun kemarau yang kena kepada umat Nabi Yusuf Faasabat asabat dan dan Tuhan bagi kemarau pun sudah kemarau yang kena orang-orang Arab Quraisy di Mekah pada masa itu kata dalam hadis ni dia kata hasad kullasyai sehingga kan menghabihkan semua benda Segala stok simpanan makanan, segala stok simpanan bekalan, semua sekali habis. Dia bukan buat main kemarau biasa, tetapi Allah SWT buat main satu kemarau yang bukan sahaja kemarau hujan tak turun, kemarau yang membawa kepada kebuluran kerana kehabisan makanan. hatta akalul izam dalam hadis tu kata sampai ke orang-orang Arab Quraisy pada masa tu sampai kena baham tulang tak ada benda nak makan sampai tulang kering piduk rebui piduk baham makan kerana kebunuhan hatta ja'al ar-rajul yanzuru ila as-sama tahab ni sampai ke tahap satu orang tengok ke langit Fayara bainahu wa bainaha mithla dukhan Bila dia langut naik ke langit Dia tak nampak langit Dia tak nampak matahari Sebaliknya yang dia nampak Ialah jerebu Ad-dukhan Boleh dipanggil kabus Boleh dipanggil kabut Boleh dipanggil jerebu Boleh dipanggil asap yang pentingnya dia menyebabkan mata manusia kabur Tidak dapat melihat dengan jelas Qalallahu ta'ala Allah berfirman dalam surah Ad-Dukhan Ayat 10 Fartaqib Yawma ta'ati Bidukhanim mubin Tuhan kata dan tunggulah Saat di mana langit akan buat mai jerebu yang nyata Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Daripada hadis ini dapat kita faham Bahawa fenomena jerebu Ataupun kabut Ataupun asap ini adalah satu bentuk azab Daripada Allah subhanahu wa ta'ala sebab musabak dia kerana hutan terbakar ke Sebab musabak dia apa sekalipun Datangnya dia menjadi azab kepada manusia Ad-Dukhan itu mempunyai dua tafsiran Satu dia kata asap yang mai yang berpunca daripada majoriti manusia bantah dan engkar perintah Allah satu ad-dukhan membawa maksud asap ataupun jerbu ataupun benda yang berlaku yang menyebabkan jadi fenomena yang jadi pada hari ini adalah berpunca daripada manusia bantah dan manusia engkar perintah Allah subhanahu wa ta'ala yang kedua dengan maksud seperti yang berlaku kepada orang-orang kafir Mekah bukan asap yang main, tetapi kemarau yang main kemarau yang membawa kepada kehabisan segala simpanan makanan yang membawa mereka kepada kebuluran yang sampai ke tahap Terlampau tidak ada makan Sampai mata mereka jadi kelabu Mereka tengok langit pun Mereka nampak kelabu Kelabu itu bukan kerana asyak Tetapi kerana uzuh Mereka akibat daripada balak kemarau Yang Allah subhanahu wa ta'ala bawa mai ke mereka Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Apabila keadaan terlampau kering Kemarau menyebabkan keadaan terlampau kering keadaan akan jadi berdebu bila hujan tak turun dia kering dia, dia kering dia jadi berdebu debu teruk itu menyebabkan jadi macam jerebu ini fenomena yang kena kepada orang-orang Arab Quraisy yang mencabar Nabi sallallahu alaihi wasallam kemarau yang menyebabkan tumbuh-tumbuhan mati Kemarau yang menyebabkan binatang ternakan mati Kemarau yang menyebabkan manusia jadi teruk Sehingga mata menjadi kabur Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Nabi SAW berdoa sebagai menyahut cabaran orang-orang kafir musyrikin Mekah minta supaya Allah jadikan kemarau di Mekah itu adalah kerana yang pertama itu permintaan dan cabaran mereka. Dan yang kedua kerana manusia apabila dia terdesak pergi ke dinding dia cari siapa sahaja yang dia rasa boleh tolong dia. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala buat kemarau teruk di Mekah. Yang pada mulanya dia sangka cabaran itu tidak akan disahut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Nabi sahut dan Allah makbulkan doa itu. Apabila dia pada tak boleh tahan dengan kemarau yang teruk itu, dia cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kemarau itu ditamatkan segera. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat 15 surah Ad-Dukhan inna kashiful azabi qalilan innakum aaidun Tuhan kata kalaulah kami kurangkan sikit azab itu lah ni hamba tak boleh tahan dengan kemarau yang membawa kepada air hujan setitik pun tak turun. Hamba tak boleh tahan dengan kemarau yang menyebabkan pokok-pokok mati. Hamba tak boleh tahan dengan kemarau yang menyebabkan binatang ternakan mati. Hamba tak boleh tahan, hamba jumpa Nabi Hamba minta supaya Nabi minta kepada Allah Supaya stop bala kemarau ini Allah subhanahu wa ta'ala kata Inna kashiful azabi qalilan Sesungguhnya, kalau sekarang kami pekorang azab itu Innakum a'idun Tuhan kata, hamba akan balik perangai lama Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang buat kita dia tahu perangai kita Manusia hanya akan ingat Allah subhanahu wa ta'ala Apabila dia susah Tapi manusia segera akan lupa Allah subhanahu wa ta'ala Apabila susah itu diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian Kita tengok apa yang Allah jadikan kat kita dalam sikit masa ni penjerubu yang mai ni kalau nak banding dengan yang kena kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa di Mekah bukan bandingan dia ni sikit aja sedangkan jahat yang dibuat oleh manusia hari ini sangat dahsyat jenayah meningkat takut tuan-tuan jenayah yang berlaku di atas bumi betuah kita ni di atas bumi Malaysia lah ni cukup dahsyat Bunuh, samun, curi, rogol, zina menjadi-jadi. Kalau kita pilih sikit daripada Malaysia, tuan-tuan di Yaman bergaduh Islam dengan Islam. Kemelut yang berlaku di Yaman menjangkau enam bulan sampai hari ini yang kata isu Yaman isu Islam yang kata Sunni bergaduh dengan kumpulan Syiah di sana yang sampai membawa kepada campur tangan Saudi dan sebagainya itu sudah berlarutan 6 bulan laporan daripada tabung kanak-kanak pertubuhan bangsa-bangsa bersatu kata 505 kanak-kanak sudah mati budak-budak dia tak kira orang tua-tua sebab dia buat kajian budak-budak sahaja yang direkodkan yang tak direkod tak tahu yang direkodkan 505 budak-budak mati 702 cedera parah 1.7 juta kanak-kanak kurang zat makanan tak jahat lagi ke benda yang macam ni dibiarkan berlaku di atas bumi orang Islam. Bumi Yaman itu bumi Anbiya. Bumi Yaman itu bumi para Nabi. Di antara dua pihak yang menerima Allah sebagai Tuhan, di antara dua pihak yang menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Pertelingkahan bermula daripada isu sejarah lama isu Sayyidina Ali bin Abi Talib Yang kemudiannya merebak, meroyak dan bawa sampai ke tahap Nak berbunuh di antara sama-sama yang menerima Allah sebagai Tuhan Yang menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Nabi Korban daripada hari ke hari makin meningkat Dunia hari ini tidak perlu orang bukan Islam bunuh orang Islam Tetapi orang Islam membunuh orang Islam Akhlak semakin runtuh Ukhurah persedaraan di antara sama-sama orang Islam semakin lebor Islam sama Islam gelut mengaibkan di antara satu sama lain